Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama Abdul Hadi bin Yusuf Nama Menteri 08 dan Sekarang saya akan membentangkan Atau mengulaskan Kitab yang bertajuk Takribut Tadun Muriyah Di bawah sajik Nabahid Al-Illahiyah Kod USF 10102 Ok kita masuk kepada pengenalan Yang pertama Kitab ini merupakan karya yang bertujuan memudahkan pemahaman di salah asal At-Tadmuriyah tulisan Al Khay Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah Kandungan kitab ini memberi fokus pertama kepada asas akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah khususnya dalam perbahasan Tauhid Penekanan diberikan kepada bab nama dan sifat Allah sebagaimana yang terdapat dalam Al-Quran dan Al-Sunnah Seterusnya, kitab ini menjelaskan kaedah meletakkan sifat Allah tanpa melakukan tahrif, taktil, takyik dan tamsil Manhas dan manhad salaf dan memahami nas-nas akidah dihuraikan sebagai pendekatan yang sederhana dan selamat Perbandingan dibuat antara manhaj dan salaf dengan pendekatan golongan ilmu kalam dan falsafah yang mendahulukan akal kedudukan akal dan wahyu dijelaskan di mana akal berfungsi memahami wahyu dan tidak mendahuluinya. Kitab ini mendekaskan bahawa perjagaan antara akal dan nas berpunca daripada kefahaman yang tidak tepat. Seterusnya, biografi pengarang. Syekh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymi Al, -Uthani al -Uthani ialah ulama besar ahli sunnah wal jamaah dilahirkan pada 1929 di Munayza Arab Saudi. Beliau menuntut ilmu daripada ramai ulama dan terkenal dalam bidang akidah dan fiqh. Beliau berpegang kepada manhaj salafi berasaskan al-Quran dan al-Sunnah, aktif dalam pengajaran dakwah serta penulisan ilmiah. Beliau wafat pada tahun 2001 dan meninggalkan warisan ilmu yang besar kepada umat Islam. Tujuan kitab ditulis, uh, kitab ini ditulis untuk memudahkan pemahaman kitab Al-Tadmuliyah karya Ibn Taimiyah. Khususnya dalam isu akidah, kitab ini menetapkan kaedah yang betul dalam memahami nama dan sifat Allah, menjelaskan keseimbangan antara takdir dan syariat menjelaskan keseimbangan antara takdir dan syariat serta mempertahankan akidah ahli sunnah wal jamaah daripada kekeliruan dan pahaman ekstrem Selat seterusnya menerangkan tentang pendekatan perbincangan al-illahiyat serta hujahan yang digunakan penulis berteraskan Al-Quran dan Al-Sunnah menurut kepahaman salaf menjadikan wahyu sebagai sumber utama dalam isu ketuhanan menolak pendekatan falsafah spekulatif yang bercanggah dengan Nas. Yang kedua, pendekatan kritik dan politik ilmiah. Mengkritik pandangan, ahli kalam, mu'tazilah, asyari, asyairah, tertentu, ahli falsafah, ahli dan niub, niub latonik. Golongan baitiniah dan jamiah menilai hujah lawan secara terperinci sebelum membantah. Yang ketiga, manhas syalaf ansaleh memahami sifat-sifat Allah sebagaimana dipahami oleh generasi sahabat dan tabi'in menolak takwil berlebihan iaitu takwil dan ta'rif ta yang keempat pendekatan realistik dan fitri menekankan bahawa tauhid uh, ini selari dengan fitrah manusia ketuhanan tidak memerlukan kerumitan falsafah yang kelima gabungan nakli dan akli mengharumkan dalil wahyu nakli dengan akal yang sejahtera Menengkaskan bahawa akal yang sahih tidak bercanggah dengan wahyu yang sahih yang keenam hujah nakli dalil al-Quran hadis sahih ijma' dan athar salaf yang ketujuh hujah fitrah pengakuan naluri manusia terhadap kewujudan Allah penolakan konsep ketubuhan ketuhanan yang bercanggah dengan fitrah yang ke-8 hujah akli Rajik yang jelas dan mudah Menolak percanggahan dalaman hujah falsafah Akal sebagai penguat wahyu Bukan penuntut Bukan penentu zat Allah Yang kesembilan, hujah Ilzam, mengikat lawan Menggunakan premis lawan untuk membatalkan hujah mereka sendiri Mendedahkan pencegahan, penjanggahan, ahli kalam dan falsafah Yang ke 10 hujah empirik dan realiti keteraturan alam menunjukkan mm, rububiyah Allah kebergantungan makhluk kepada pencipta seterusnya persamaan dan kritikan dalam perbahasan ilahiyat persamaan ilahiyat takrib at-tadmuriah dan kitab-kitab akidah kitab dirujuk iaitu takrib at-tadmuriah ibn taymiyah al-iktisad fi al-iktigad al Ghazali, al al-mawakif pilih ilmi kalam Al-Ghazi persamaan untuk ilahiyat Iaitu Allah subhanahu wa ta'ala Maha suci daripada jisim Arah, tempat Dan persamaan dengan makhluk Penetapan sifat kesempurnaan Allah Iaitu hidup, ilmu, kudrah, iradah Penolakan Iaitu tajisim, tasbih Dan taktil Perbezaan hanya pada manhaj Bukan asas tauhid. Seterusnya kritikan ilahiyat Iaitu ilmiah dalam kerangka Allah dalam kerangka ahli sunnah yang pertama kritikan al-ghazali iaitu al-iktisab bimbang, bimbang itbal zahir sifat khabariyah risiko salah faham awam iaitu tashbih sedangkan tajwid makna takwil Ijmani yang kedua kritikan al-iji iaitu al-mawakif kritikan terhadap penolakan takwil tafsiri akan diperlukan untuk menolak makna mustahil bagi Allah menjaga tanzik, sokongan takwil terarah dan berdisiplin. Fakta seterusnya iaitu kelebihan kitab ditulis. Yang pertama, disusun oleh ulama kontemporari yang muktabar. Syekh Ibnu Utaimim terkenal dengan kaedah pengajaran yang jelas dan tersusun sesuai untuk pelajar ilmu pada peringkat pertengahan. Yang kedua, memudahkan kitab akidah yang asalnya berat isi Al-Tadmuriyah yang mendalam dipermudahkan. Ujah disusun secara berpingkat dan sistematik. <tuh> yang ketiga, menjelaskan Tauhid dan sifat Allah mengikut manhaf, manhaj salaf. Menetapkan sifat Allah tanpa tahrif, ta'atil, ta'if dan tanfil. Menolak, menolak pahaman sesat seperti jahmiyah dan mutazilah secara ilmiah. Yang keempat, berlandaskan dalil nakli dan akli menggabungkan dalil al-Quran sunnah serta hujah akal yang selamat okey kekurangan kitab pula uh, yang pertama masih sukar untuk orang awam iaitu istilah akidah dan hujah logik memerlukan asas ilmu tidak sesuai untuk pembaca yang baru sahaja belajar tauhid yang kedua perbincangan bersifat ilmiah kurang unsur tazkirah atau kisah lebih sesuai untuk kelas pengajian atau pembacaan berpandu. Yang ketiga, fokus terhad kepada isu sifat dan tauhid iaitu tidak merangkumi kesederahan cabang akidah Islam secara menyeluruh. Ok, kita masuk kepada kesimpulan. Kesimpulannya, kitab ini mendekaskan kepentingan memahami akidah Islam berdasarkan Al-Quran dan Al-Sunnah menurut manhaj al-sunnah wal jamaah khususnya dalam bab asma dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Kitab ini membimbang pembaca agar menetapkan sifat-sifat Allah tanpa penyelewengan makna penatian, penyerupaan atau menentukan bentuk serta mendahulukan wahyu berbanding akal dalam perkara akidah. Dengan pendekatan yang mudah dan tersusun, kitab ini berperanan mengukuhkan pegangan tauhid yang sahih dan melindungi umat Islam daripada pahaman akidah yang menyimpang. Okey, itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.